Hai, saya Fairul Hafifi dari Maxen Realty Johor Bahru. Join ejen hartanah ni sebab akibat COVID lah. Sebab sebelum ni pekerjaan utama saya ingin kurangkan kerja, so saya antara yang terefek lah dengan situasi tersebut. Walaupun saya baru, tapi selepas saya join ejen hartanah ni, income saya double daripada sebelum ini. To be honest, orang kawan rakan-rakan sekeliling kenal saya, saya kurang bercakap lah. Tapi lepas join team Maxen dengan training yang dibagi, even saya yang kurang berkomunikasi ni pun boleh buat sale. Kalau anda rasa nak join ejen hartanah ni dan berminat, boleh klik link di bawah.